Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumpulan kami akan membentangkan laporan tentang kecelaruan bipolar dan yang berkait dengannya. Ahli kumpulan kami terdiri daripada 3 orang iaitu Mirza Syahmi Reza bin Saliza, Ahmad Faris bin Abdul Fattah dan saya sendiri Muhammad Syafiq bin Nordin. Bipolar merupakan kecelaruan yang juga dikenali sebagai penyakit manik depresif ataupun kecelaruan otak yang menyebabkan perubahan yang luar biasa terhadap mood, tenaga, tahap aktiviti dan juga keupayaan menjalankan tugasan dan tingkah laku harian pesakit. Mereka akan mengalami tempoh mania iaitu ketika mood yang tinggi. Ini bermaksud pengidap kecelaruan ini akan merasa gembira yang berlebihan. Sementara itu, untuk tempoh kemurungan adalah ketika mood mereka yang rendah di mana mereka akan merasakan diri mereka lebih bersendirian dan juga mereka akan menjauhkan diri mereka daripada sosial. Perubahan mood mungkin bercampur-campur dan menjadikan mereka bertukar mood daripada sedih dan gembira pada masa yang sama. Untuk kecelaruan bipolar dan yang berkait dengannya, kita pergi pada kecelaruan bipolar yang pertama. Seiring dengan namanya, perubahan tenaga dan mood itu berlaku di antara dua pola yang berbeza iaitu pola mania dan juga pola depresi. Pola satu dapat dibezakan dengan berlakunya episod mania dalam sesuatu tempoh. Episod mania adalah perasaan riang gembira yang keterlaluan dan perasaan ini akan mengganggu kefusian harian seseorang sekurang-kurangnya selama 1 minggu. Kecelaruan bipolar 2 berbeza dengan kecelaruan bipolar 1. Kecelaruan ini tidak mempunyai mana-mana episod mania, tetapi individu tersebut akan mengalami episod hypomania. Antara perbezaan antara mania dan hypomania adalah tempoh berlaku peningkatan mood di mana episod hypomania hanya berlaku sekurang-kurangnya 4 hari. Kefusian harian juga tidak akan terganggu dengan teruk sekiranya berlaku episod hypomania. Kita bergerak kepada kecelaruan siklotimik iaitu kehadiran pelbagai tempoh dengan gejala hypomania dan juga gejala kemurungan tetapi tidak pernah bersama episod mania penuh. Episod kemurungan meja atau episod bercampur. Bagi membolehkan didiagnos dengan kecelaruan siklotimik, simptom perlu bertahan selama 2 tahun atau lebih. Seterusnya beralih kepada kecelaruan bipolar dan yang berkaitan cetusan bahan atau ubatan. Kecelaruan bipolar atau gangguan bipolar merupakan kecelaruan yang disebabkan oleh pengambilan bahan atau ubat yang dikelaskan sebagai mania, hypomania ataupun episod kemurungan berulang yang secara langsung disebabkan oleh pengambilan bahan atau ubat yang telah diambil. Perubahan mood ini mesti menonjol dan berterusan agar dapat diklasifikasikan sebagai bahan atau ubat yang diambil. Seterusnya adalah kecelaruan bipolar dan yang disebabkan oleh kondisi perubatan lain. Ianya memerlukan peningkatan yang berterusan, mood yang luas atau mudah marah dan juga bertenaga yang tinggi. DSM-5 mencadangkan atau menawarkan diagnos dengan ciri-ciri mania dengan mania ataupun episod seperti hypomania dan ciri yang bercampur. Sebagai contoh, kecelaruan bipolar disebabkan oleh hyperthyroid iaitu sejenis penyakit thyroid dengan ciri-ciri mania. Kriteria pendiagnosan. Secara amnya, sebuah kecelaruan bipolar mesti mempunyai satu episod mania atau hypomania yang bersilih ganti dengan episod kemurungan meja. Episod ini adalah komponen utama dalam pendiagnosan kecelaruan bipolar 1 dan individu tersebut mestilah mempunyai sekurang-kurangnya satu episod mania. Terdapat beberapa kriteria yang menentukan sama ada individu tersebut mengalami episod mania, iaitu individu tersebut akan mempunyai mood cepat meradang atau peningkatan aktiviti dan tenaga yang abnormal dan berterusan selama sekurang-kurangnya 1 minggu. Seterusnya, individu ini mempunyai perubahan tingkah laku yang signifikan oleh kerana perolehan mood dan peningkatan tenaga. Seterusnya adalah gangguan mood yang dialami ini amat menyebabkan individu tersebut tidak dapat berfungsi dan tingkah laku harian mereka terganggu. Seterusnya adalah episod hypomania. Episod hypomania juga boleh dikenali sebagai episod mania yang kurang teruk, berbeza dengan episod mania. Episod hypomania adalah komponen utama bagi pendiagnosan kecelaruan bipolar 2. Walau bagaimanapun, episod hypomania adalah perkara yang biasa berlaku dalam bipolar 1. Terdapat beberapa kriteria untuk hypomania. Yang pertama adalah tempoh individu untuk mengalami mood yang terlampau riang adalah lebih singkat iaitu sekurang-kurangnya 4 hari. Seterusnya adalah individu ini akan mempunyai perubahan tingkah laku disebabkan oleh pergolakan mood dan peningkatan tenaga, seperti memerlukan kuantiti yang sikit, bercakap lebih daripada kebiasaan, idea dan pemikiran yang tidak terhenti,
peningkatan aktiviti dan yang dilakukan dan lain-lain. Seterusnya adalah episod kemurungan meja. Episod kemurungan meja adalah komponen utama bagi pendiagnosan kecelaruan bipolar 2. Walaupun episod ini biasa berlaku kepada kecelaruan bipolar 1. Terdapat beberapa kriteria. Yang pertama adalah wujud 5 simptom iaitu murung pada kebanyakan hari atau setiap hari, hilang minat terhadap kebanyakan aktiviti, insomnia atau hypersomnia hampir setiap hari, perbantukan psikomotor atau agitasi dan keletihan hampir setiap hari. Seterusnya adalah kriteria pendiagnosan kecelaruan. Untuk kecelaruan bipolar 1, yang pertama adalah individu tersebut mesti telah mengalami sekurang-kurangnya satu episod mania. Episod-episod yang berlaku bukanlah disebabkan oleh kecelaruan skizoafektif, kecelaruan delusi, spektrum skizofrenia atau mana-mana kecelaruan psikotik. Untuk kecelaruan bipolar kedua, individu tersebut mestilah mengalami sekurang-kurangnya satu episod hypomania, kemudian mengalami sekurang-kurangnya satu episod kemurungan meja. Episod mania untuk kecelaruan bipolar kedua adalah tidak pernah berlaku. Episod yang berlaku bukanlah disebabkan oleh skizoafektif ataupun mana-mana kecelaruan psikotik. Simptom kemurungan yang disebabkan oleh kerap berlaku penyilihan ganti antara episod kemurungan meja dan juga hypomania. Seterusnya untuk kecelaruan siklotermik, terdapat beberapa tempoh yang menunjukkan simptom hypomania dan kemurungan tetapi tidak menepati kriteria untuk sebuah episod hypomania dan juga sebuah kemurungan meja dalam tempoh sekurang-kurangnya 2 tahun ataupun setahun untuk kanak-kanak. Seterusnya adalah kecelaruan bipolar dan yang berkait dengan cetusan bahan atau ubatan. Dengan sebarang jenis gangguan bipolar, penyalahgunaan dadah dan penggunaan alkohol boleh menyebabkan lebih banyak episod yang akan berlaku. Pesakit akan mengalami kecelaruan bipolar dan gangguan penggunaan alkohol yang dikenali sebagai dual diagnosis, memerlukan bantuan pakar yang dapat menangani kedua-dua masalah tersebut. Bipolar yang disebabkan oleh ubat-ubatan dan gangguan yang berkait harus dibezakan berdasarkan gangguan bipolar lain, keracunan bahan atau kecelaruan akibat daripada bahan dan kesan sampingan ubat tersebut. Untuk kecelaruan bipolar dan yang berkait dengannya disebabkan oleh kondisi perubatan lain, jangka masa yang menonjol dan berterusan mood yang tidak normal atau mudah untuk rasa marah dan peningkatan aktiviti yang tidak normal terdapat dalam gambaran klinikal. Seterusnya, terdapat beberapa bukti daripada sejarah, pemeriksaan fizikal ataupun penemuan makmal bahawa gangguan ini adalah akibat daripada patofisiologi langsung dari keadaan perubatan lain. Kita beralih pula kepada simptom-simptom bagi kecelaruan bipolar yang mana ia dikategorikan dalam gangguan mood ataupun lebih dikenali sebagai gangguan afektif. Bipolar iaitu merupakan perubahan drastik ataupun ekstrim antara dua mood. Yang pertama ialah mania ataupun hypomania. Yang kedua ialah depresif ataupun episod-episod kemurungan. Yang kedua, mereka mengambil waktu yang cukup singkat untuk tidur iaitu antara 3 jam berbanding dengan individu normal yang mengambil masa 6 jam sehingga 8 jam sehari. Yang ketiga, individu-individu ini mempunyai gaya percakapan yang begitu cepat, kuat dan juga sukar diberhentikan pada satu-satu masa. Dan juga mereka kerap beralih dalam satu topik ke topik yang lain tanpa menghabiskan topik sebelumnya secara ekstrim. Terusnya, mereka mudah terganggu ataupun teralih terhadap sesuatu gangguan ketika mereka fokus ataupun sedang memberi perhatian terhadap sesuatu perkara. Kemudian, mereka bertingkah laku secara obses ataupun secara berlebih-lebihan. Seperti contoh yang mereka alami ialah aktiviti seks mereka menjadi sangat rancak ataupun mereka membeli belah secara berlebih-lebihan sehingga membazir. Yang terakhir, mereka kerap mengambil sesuatu aktiviti yang berisiko tinggi seperti contoh memandu kereta secara berbahaya di jalan raya dan juga menyertai aktiviti pelaburan yang mempunyai risiko yang tinggi sehingga membawa kemudaratan yang besar. Terusnya, episod kemurungan major ataupun depresif yang mana individu yang melalui episod ini mempunyai simptom yang berikut. Yang pertama ialah fokus ataupun perhatian mereka terhadap sesuatu perkara ataupun aktiviti berkurangan. Yang kedua ialah sifat harga diri mereka ataupun kepercayaan terhadap diri sendiri menurun.
Yang ketiga ialah berlaku gangguan terhadap nafsu makan mereka, sama ada meningkat ataupun merosot secara ketara sehingga menyebabkan penurunan ataupun peningkatan berat badan secara mendadak. Seterusnya ialah mereka kerap berasa bersalah secara keterlaluan, dan yang terakhir ialah mereka kerap melihat masa depan mereka yang suram ataupun tidak mempunyai arah ataupun hala tuju dan sebagainya. Walaupun tiada penawaran spesifik terhadap kecelaruan bipolar ini, namun terdapat beberapa rawatan sebagai usaha ataupun inisiatif untuk menyembuhkan dan memulihkan individu yang mengalami kecelaruan ini. Kaedah utama untuk merawat gangguan bipolar adalah dengan penggunaan ubat-ubatan preskripsi, iaitu pengambilan ubat-ubatan atas nasihat doktor pakar, dan psikoterapi yang disasarkan. Ubat-ubatan yang mempunyai kesan yang berbeza kepada individu yang berbeza. Jadi ianya memerlukan beberapa percubaan yang sistematik sebelum pengambilan ubat yang tepat dan sesuai ditemui untuk membantu menstabilkan pesakit dengan lebih berkesan. Farmakoterapi ini juga dikombinasikan dengan psikoterapi dan menawarkan peluang yang lebih baik untuk memulihkan gejala yang dialami oleh pesakit. Antara ubat-ubatan yang biasa diberikan kepada individu yang mengalami kecelaruan bipolar antaranya ialah lithium, antipsikotik dan juga sebagainya. Selain itu, terapi elektrokonvulsif ECT adalah prosedur rangsangan otak yang dapat membantu individu-individu mendapatkan kelegaan daripada gejala gangguan bipolar yang lebih teruk. Yang kedua ialah psikoterapi yang akan dijalankan kepada pesakit sekiranya pesakit telah stabil, kerana terapi ini hanya boleh dilakukan apabila pesakit boleh berkomunikasi dengan baik untuk sesi terapi. Beberapa psikoterapi yang digunakan untuk gangguan bipolar termasuklah: yang pertama ialah terapi tingkah laku kognitif ataupun Cognitive Behavioral Therapy CBT. Kedua ialah terapi tumpuan keluarga, Family Focus Therapy. Yang ketiga ialah terapi kumpulan sokongan. Seterusnya ialah terapi interpersonal dan juga ritma sosial, IPSRT. Yang kelima ialah strategi pencegahan berulang, relapse prevention strategies. Yang keenam ialah pengaturcaraan 12 langkah, 12-step programming. Yang ketujuh ialah program diagnosis berganda. Selain itu, pengambilan makanan tambahan, supplementary ataupun perancangan gaya pemakanan seharian juga amat dititik beratkan. Seperti contoh, mengelak mengambil minuman-minuman keras dan juga pengambilan bahan-bahan yang berisiko dalam kecenderungan kecelaruan bipolar. Seterusnya ialah penjagaan carta hidup yang lebih baik setiap hari. Individu yang mengalami kecelaruan bipolar boleh mengambil inisiatif ini seperti contoh memantau waktu tidur dan sebagainya sebagai usaha untuk mengurangkan kesan kecelaruan bipolar tersebut. Secara kesimpulannya, berdasarkan Simon 2013, kecelaruan bipolar ini disebabkan oleh pelbagai faktor seperti biologi, faktor genetik dan faktor psikososial. Dalam perjalanan pesakit yang mengalami kecelaruan bipolar, mereka mempunyai jalan hidup yang berbeza-beza bergantung kepada waktu, hari dan keadaan setempat mereka. Pada usia 20 sehingga 30 tahun, semakin muda seseorang terkena kecelaruan ini, maka semakin besar kemungkinan untuk mereka mengalami gejala psikotik dan semakin jelas terlihat hubungan genetik tersebut. Namun begitu, walaupun tiada penawar yang spesifik, namun beberapa pilihan rawatan farmakologi yang berkesan ada untuk pesakit dengan gangguan bipolar. Kajian masa depan yang menggabungkan antara teknik neurokognitif, neuroimaging dan genetik mungkin berguna untuk mengenal pasti endofenotip gangguan bipolar dan akhirnya untuk mengembangkan strategi rawatan rasional dan meningkatkan hasil individu dengan gangguan bipolar. Sekian, terima kasih. Maybe you've heard the term bipolar used to describe someone who's moody or who has mood swings. But this colloquial use of the term is really different from bipolar disorder. Bipolar disorder, which used to be called manic depression, is a serious mental illness that causes a person to have dramatic shifts in emotions, mood, and energy levels.
moving from extreme lows to extreme highs. But these shifts don't happen moment to moment. They usually happen over several days or weeks. There are a few different types of bipolar disorders, but there are some common features. First, the low moods are identical to those in a related disorder, major depressive disorder, also known as unipolar depression. Individuals with this can feel hopeless and discouraged, lack energy and mental focus, and can have physical symptoms like eating and sleeping too much or too little. But along with these lows, the thing that sets bipolar disorders apart from unipolar depression is that individuals can have periods of high moods, which are called manic episodes or hypomanic episodes, depending on their level of severity. In a manic state, people can feel energetic, overly happy or optimistic, even euphoric with really high self-esteem. And on the surface, these might seem like really positive characteristics, but when someone's in a full manic episode, these symptoms can reach a dangerous extreme. A person experiencing mania might invest all of their money in a risky business venture, or they might behave recklessly. Individuals might have pressured speech, where they talk constantly at a rapid-fire pace, or they might have racing thoughts and might feel wired, as if they don't need sleep. Manic episodes can also include delusions of grandeur, like for example, they might believe that they're on a personal mission from God, or that they have some supernatural power. And finally, they might make poor decisions without any regard for later consequences. One way to understand these swings is by charting them on a graph. So let's say that the y-axis is mood, with mania and depression being on the far ends of the axis, and the x-axis is time. The average healthy individual might have normal ups and downs throughout their life, and they might even have some pretty serious lows once in a while, maybe after losing a job or moving to a new place and feeling lonely. An individual with unipolar depression, though, might have normal highs, but they'll probably also have some crushing lows that last for a long period of time and might not even have an obvious trigger. Now, for the bipolar disorders, the first one is called bipolar 1. And these are people that have some major lows that last at least 2 weeks, and then some major highs that last at least a week or require hospitalization. That said, untreated manic episodes can last as long as 3 to 6 months. And even though depression is seen in most cases, it's not actually required for a diagnosis. The second one is called bipolar 2, and this is when a person experiences similar lows and has additional highs called hypomania, which are less severe manic episodes than we see in bipolar 1. To qualify for a diagnosis, these hypomanic states need to last for at least 4 days. Once again, though, these symptoms generally last a few weeks to a few months. Alright, and the third one's called cyclothymia, or sometimes cyclothymic disorder. And these people have milder lows as well as milder highs, or hypomania like you see in bipolar 2. And they cycle back and forth between these two over a period lasting at least 2 years. Sometimes people with bipolar disorder can show other, less common symptoms as well. For example, having what are referred to as mixed episodes, experiencing symptoms of both depression and mania at the same time. Another symptom they might have is rapid cycling, which describes a situation where a person has 4 or more episodes of depression or mania within a given year. Like most mental health conditions, the exact underlying cause of bipolar disorder isn't known, and there's no single bipolar gene that's been identified, but it's thought that there are genetic and environmental factors that play a part. For example, one interesting clue is that people with family members who have bipolar disorders are 10 times more likely to have it themselves. Another clue is that some drugs and medications can trigger manic episodes, like selective serotonin reuptake inhibitors, or SSRIs. It's also worth mentioning that people with bipolar disorder often have other disorders like anxiety disorders, substance abuse disorders, ADHD, and personality disorders as well, making diagnosis and treatment a real challenge. Bipolar disorder is a mental disorder characterized by depression, periods of lowered mood, as well as mania, periods of a heightened mood. Drug addiction is a disease centered in the mind. Scientists and doctors know that prolonged abstinence from certain drugs allows some of the drug-induced brain changes to reverse themselves. Rehab centers focus on therapies and medication that treat addiction. Once the patient's in recovery from their addiction, the hope is that they will go on to live a fulfilling
and productive life. For many addicts, though, treating substance abuse alone is not enough. Many addicts also have a co-occurring mental disorder in addition to a drug problem. This is where a dual diagnosis comes into play. So what's a dual diagnosis, and how does it fit into addiction treatment? A dual diagnosis is a term used for those who have a co-occurring addiction and mental health issue. In most cases, an addict is not capable of making a good choice in the grips of an active underlying diagnosis, like depression, anxiety, or stress. For example, people who were abused as children are twice as likely to suffer from depression. Within that, 1 out of 3 people suffering depression have had a substance abuse problem in their life. And it's not just depression. About 50% of people with a severe social anxiety disorder have had a substance abuse issue. Drug abuse often covers up these disorders, leaving them undiagnosed and untreated. This creates a critical flaw in many recovery models for addiction. Having an underlying disorder such as depression, PTSD, or bipolar disorder can make it difficult for patients to succeed in recovery. It can be hard to reap the benefits of recovery when a mental health issue is buried underneath. In a dual diagnosis program, not only are both issues treated, they are given treatments which fit a larger picture. With proper therapy and treatment, addicts have to change their lifestyles. This helps them learn how to cope with the world. Drug addicts can and do recover, but they must always be aware of their problem and work to never fall into addiction again, which is a lifelong process. While patients are given life-changing tools in any rehab, those that specialize in dual diagnosis can provide substantial benefits to the patients. They can be shown a new way of life, a life that they never knew they were capable of, a life that they never thought they were worthy of. On my 30th birthday, I felt pretty crappy. And I thought, well, maybe I was just really healthy younger, and now this is what happens. But I kind of started having depression and anxiety coming on as I went into my 30s, and it just kept getting worse and worse till I was diagnosed with bipolar disorder. I was willing to accept that, but I didn't really feel like that was the right diagnosis. Right. And so I went ahead and took the meds, and I did what the doctors told me to, but it never really sat right with me. Mm-hmm. And as I got older, I was getting closer to 40. I started having seizures, and I ended up having a swollen throat, and my skin started breaking out, and my primary said it might be thyroid. It ended up being hyperthyroidism. And I think I was 34, 35 when I first got diagnosed. And of course, I treated that for a few years, and I seemed to get kind of better. And he said I'd only need to treat it maybe 3 years, and I could go off the medicine. So sorry, just for some context, you're still on the bipolar meds, but now you're going to be put on methimazole or some kind of, It was methimazole. Okay. And after that, I started getting more achy and a lot more pains, and I did not want to take opioids, but my doctor did put me on naproxen to help with inflammation, mostly in my back and a lot of my joints and muscles. So I'm on all these drugs now daily. And it's kind of stressful because I'm a remodeler and the market crashed. And so I was under a lot of pressure too, just for that reason. The housing bubble kind of really hurt me. So I don't even think I was eating that good or sleeping that well because I was trying to work a lot more. So, just add all that tsunami of stress. And next thing I know, I'm having seizures. They started getting more and more frequent grand mal seizures. And the doctors wouldn't they prescribed me a few things to try, but none of them really sat well with me. And they wouldn't really diagnose me as epileptic. And I kind of understand why now, but it seemed like a lot of times they'd just rather not do anything than try to explore what was happening. And they kept getting worse and worse until I fell in a parking lot during a seizure and fractured the back of my skull on a concrete barrier. Ooh. Yeah, so that was September of 2015. And of course, you wake up from your coma and you get home, and it takes a while for your brain to heal, of course. And so I slept 20 hours a day. And when I kind of came out of all that foggy time, I started to realize that I couldn't taste or smell. It was winter, so I just kind of hunkered down. I lost my ability to handle extreme sunlight or UV light, which kept getting worse and worse. I
couldn't really feel hunger, and I didn't want to eat, which was very weird. And I always kind of felt like sensations were missing. I always joked that like 2/3 of my senses were gone, and the sight and sound were way amplified. So it, of course, made me very irritable with a brain injury. So as I struggled to get better, I actually got my medical marijuana card. And that I used to help me with a lot of the. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Faris bin Abdul Fattah. Saya akan menerangkan tentang hasil analisis soal selir, simptom dan juga personality. Daripada 18 responden yang telah kami dapatkan, 9 orang daripada mereka merupakan lelaki dan 9 orang daripada mereka adalah perempuan. Jadi jantina dalam responden kami adalah sama. Kemudian, bagi umur pula, 14 responden kami merupakan tergolong dalam golongan dewasa, bermula daripada 21 tahun hingga 32 tahun. Kemudian, 2 orang daripada mereka berusia di pertengahan umur, 55 tahun dan 59 tahun. 2 orang daripada mereka merupakan warga emas, 63 tahun dan 67 tahun. Kesemua responden kami berbangsa Melayu. Bagi status perkahwinan pula, 72% daripada mereka adalah masih bujang dan selebihnya telah mendirikan rumah tangga. Bagi status pendidikan tertinggi, 17 orang telah menamatkan ataupun masih belajar di universiti. 9 daripada mereka telah mendapatkan sijil, 7 daripada mereka mendapatkan sarjana muda dan seorang telah mendapatkan sarjana. Seterusnya adalah status pekerjaan. 13 orang responden kami merupakan pelajar, 4 orang daripada mereka telah menganggur dan hanya seorang sahaja yang masih bekerja iaitu di sektor penjawat awam. Bagi negeri bermas tautin dan kelahiran pula, kedua-dua skala ini telah mendapatkan majoriti yang paling besar iaitu 27.8% ataupun 5 orang daripada 18 orang responden di negeri Kelantan. Baiklah, saya akan teruskan dengan analisis min. Analisis min bagi simptom adalah analisis min bagi simptom saya mulakan dengan analisis min berkumpulan. Melalui analisis kami dapati bahawa min kumpulan kami merupakan 89.56 dan berikut adalah sebuah jadual histogram yang menunjukkan normaliti data. Normaliti data kami mempunyai kepencangan yang positif. Dan daripada data ini juga kami boleh simpulkan bahawa 7 orang responden kami iaitu majoriti mempunyai skor yang rendah apabila dijumlahkan skor-skor dalam dimensi simptom tersebut. Bagi min mengikut dimensi simptom pula, kami dapati bahawa simptom kemurungan mempunyai nilai min yang paling tinggi iaitu 14.83. Seterusnya adalah min mengikut jantina. Min bagi simptom-simptom antara jantina ini kami dapati bahawa setiap simptom telah mendapatkan nilai min yang paling tinggi bagi jantina lelaki. Setiap dimensi ini mempunyai nilai skor min yang tinggi bagi lelaki. Dan kalau kita lihat dengan jumlah pula, perbezaan antara nilai skor lelaki dan perempuan mempunyai perbezaan yang sangat besar. Jadi daripada ini kami boleh cakap yang lelaki dalam responden kami mempunyai kecenderungan ataupun mempunyai simptom-simptom yang lebih banyak berbanding perempuan. Bagi analisis min soal selir yang kedua iaitu soal selir personality pula, kami dapati bahawa extraversi mempunyai nilai skor min yang paling tinggi dengan skor 7.44, diikuti dengan neuroticism 5.28, penipuan 5.17 dan seterusnya psychoticism 3.33. Daripada data ini, kami boleh simpulkan bahawa responden kami lebih cenderung untuk mempunyai personality extraversi berbanding dimensi-dimensi yang lain. Seterusnya adalah analisis min bagi personality mengikut jantina. Bagi lelaki lebih mempunyai nilai skor min yang tinggi dalam psychoticism dan neuroticism, manakala perempuan mempunyai nilai skor min yang lebih tinggi dalam extraversi dan juga penipuan. Ujian T simptom-simptom utama mengikut jantina. Bagi ujian ini, kami telah jalankan independent sample t-test untuk melihat sama ada terdapat perbezaan signifikan antara lelaki dan jantina mengikut simptom-simptom. Jadi,
Simptom obsesif kompulsif, interpersonal sensitivity, kemurungan, kebimbangan, permusuhan, paranoid dan juga psikotism mempunyai perbezaan signifikan antara lelaki dan perempuan. Nilai signifikan dimensi-dimensi ini adalah kurang daripada 0.05. Akhir sekali adalah korelasi, simptom dan juga personality. Bagi personality psychoticism dan extraversi, tidak ada langsung hubungan signifikan antara simptom dan kedua-dua personality ini. Bagi penipuan pula, terdapat beberapa dimensi dalam simptom yang mempunyai hubungan signifikan atau sangat signifikan seperti obsessive compulsive, interpersonal sensitivity, kemurungan, kebimbangan, permusuhan, paranoid, dan psikotism. Tetapi bagi dimensi neuroticism, analisis menunjukkan kesemua simptom-simptom telah menunjukkan hubungan korelasi yang sangat tinggi dan juga positif terhadap neuroticism. Jika kita lihat bagi jumlah simptom-simptom dan korelasi jumlah simptom-simptom dan neuroticism pula, ia menunjukkan bahawa terdapat hubungan yang positif, sangat kuat dan juga sangat signifikan. Jadi setakat itu sahaja pembentangan daripada saya. Sekian, terima kasih.